Manis. Apa tu? Apa? Siapa nama dia, Ma? Toasty. Toasty. Kau kentut. Siapa siap kentut ni? Ini memang ada yang cheese bau. Ni apa nama dia? Dracula. Breakfast. Breakfast cheese pagi-pagi. Sayang, bismillah. Eh, tak sedap. Tak langsung. Confident tak kan? Rasa sedap tapi takut sikit perut. Eh, bubur tu dulu. Lemon. Lemon. Tak, dia kena potong dia. Kena lemon. Tak ya. Ish. Tak ya pula. Eh, bagi dia keluar dulu. Ada tak sedap tapi air tu dia makan dia serik. Jadi betullah juga tu. Kan kata retina kan. Eh, awek pula depan Aish. Tengok seluar dia. Habis. Hai, nak pergi mook ke? Nak tolong orang mook ke? Hah? Habis seluar tu. Cuba tu. Oh, ya Allah. Hujan. Tak nak hujan. I didn't expect hujan.
Kak Laura. Okey. Siapa itu, Mas? Okey. Aha, okey. Bear ni tadi I try 3 kali baru dapat bear ni. Bear ni I try sekali free gift dapat 6. Coming soon tu. Ha.